Yang Berhormat Kuala Nerus. 5 minit Yang Berhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat dah, yang dipertua. Uh, Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal wa ala alihi ajma'in. Uh, saya mengucapkan terima kasih kerana diberi peluang <tuh> untuk sama-sama berbahas tentang undang-undang perkhidmatan bomba pindaan 2025. Sememangnya kita tidak nafikan peranan peranan pasukan bomba sukarela sangat penting khususnya kawasan-kawasan luar bandar dan pinggir bandar. Walaupun dalam KPI bomba boleh sampai dalam masa 14 minit tapi bila di luar bandar tu kadang-kadang rumah dah habis terbakar barulah bomba sampai. Itu pentingnya peranan mereka. Cuma dalam perpindahan ini tidak dinyatakan dengan jelas apakah perlindungan atau kebajikan yang kerajaan sediakan untuk mereka ini. Jadi mereka menjadi first line, first liner tetapi tidak ada suatu penjelasan tentang kebajikan untuk mereka. Oleh itu harap pihak kementerian dapat pertimbangkan perkara ini sebelum ini dicadang oleh rakan-rakan sebelum ini. Sementara dalam pindahan seksyen 4DB 4 dinyatakan bahawa ahli pasukan kadet bomba Malaysia tidak berhak pada apa-apa elaun atau saraan. Saya bimbang pendekatan ini boleh membantutkan semangat penyertaan di kalangan uh, remaja dan belia kita dalam pasukan uh, kedek bomba ini. Sementara Seksyen 4 BG juga menyatakan bahawa sekiranya pasukan bomba sekiranya dibatalkan, mereka tidak berhak menerima sebarang pampasan bagi kerugian yang dialami. Uh, tidak kepindahan ini menunjukkan seolah-olah kerajaan tidak menghargai sumbangan mereka. Ini juga perlu saya diperhatikan. Sementara Seksyen 4 DC Pemindah ini memberi kuasa kepada ketua pengarah untuk mewajibkan pemilik premis menubuhkan pasukan bomba persendirian sekiranya terdapat risiko kebakaran. Walaupun dari aspek keselamatan ia adalah sesuatu yang bagus. Akan tetapi ia boleh menjadi beban kepada sektor swasta terutamanya bagi syarikat kecil dan sederhana PKS. Menubuhkan pasukan bomba persendirian bukan sahaja memerlukan pembelanjaan yang tinggi untuk latihan dan peralatan tapi juga melibatkan tanggungjawab pengurusan yang besar. Malangnya dalam pindahan ini tiada insentif atau bantuan kewangan yang ditawarkan oleh syarikat yang terpaksa menanggung kos ini. Selain itu, tiada garis panduan jelas mengenai operasi pasukan bomba persendirian. Adakah mereka perlu menjalani latihan berkala? Adakah mereka diwajibkan untuk memiliki peralatan tertentu? Jika tiada standard yang jelas, ini boleh menimbulkan masalah dari segi keberkesanan pasukan bomba, persendirian serta tahap keselamatan yang ingin dicapai. Oleh itu, sebagai langkah sokongan kepada pindah ini, jauh mana komitmen kerajaan untuk mewujudkan garis panduan yang jelas serta memberi sedikit insentif kepada pasukan bomba persendirian ini. Mereka ada seksyen 36K dalam pindah ini memperkenalkan keperluan untuk mendaftarkan semua peralatan menentang kebakaran mana-mana pihak yang menjual atau memasang peralatan tanpa pendaftaran boleh dikenakan denda sehingga RM500,000 RM atau dipenjara selama 5 tahun. Tuan dan Ibu Tua, memanglah tujuannya sangat baik untuk meningkatkan kualiti keselamatan. Akan tetapi kos tambahan ini akhirnya akan ditanggung oleh pengguna termasuk pemilik premis perniagaan, bangunan komersial dan serta penduduk kediaman. Jika proses pendaftaran ini melibatkan bayaran yang tinggi atau prosedur yang terlalu birokratik, bu ia boleh menyebabkan peningkatan harga palatan keselamatan kebakaran. Ini boleh memberi kesan kepada keupayaan rakyat dan syarikat kecil untuk membeli palatan yang mematuhi piawaian keselamatan. Piawaian keselamatan. Oleh itu, apakah jaminan kerajaan bagi memastikan mekanisme pendaftaran ini tidak membebankan industri dan pengguna? Dalam tinjauan ini juga tidak terdapat sebarang sebutan mengenai insentif kerajaan bersyarikat atau premis yang melabur dalam sistem keselamatan kebakaran yang lebih baik. Inilah satu kelompongan yang perlu diberi perhatian. Oleh itu, adakah kerajaan bercadang untuk memberikan membenarkan insentif seperti sokongan-sokongan cukai, geran atau subsidi bagi perniagaan dan pemilik bangunan yang melabur dalam sistem keselamatan kebakaran yang berkualiti tinggi? Dan akhirnya, Tuan Yang Dibetua, saya ingin bangkitkan isu keselamatan pedawaian elektrik ini sebagai pencegahan di rumah-rumah kediaman. Khususnya bagi golongan B40 yang berisiko tinggi. Rakyat terutamanya dalam kelompok B40 tidak mampu menanggung kos pendawaian semula rewiring dengan izin bagi rumah lama yang berisiko tinggi mengalami lita pintas dan kebakaran. Ada kerajaan bercadang untuk menyediakan batuan khas bagi kerja-kerja rewiring rumah B40 bagi langkah pencegahan kebakaran dan melindungi nyawa serta harta benda rakyat. Juga, adakah kerajaan akan menetapkan apa-apa syarat dan juga latihan kepada bomba skorela dari aspek pemeriksaan keselamatan pendawaian dan pemeriksaan percuma oleh bomba skorela ini untuk golongan B40? Mohon pencerahan daripada pihak kerajaan. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Berikut saya, silakan Yang Berhormat keluar.